Hey, good question, Israel. So the question is whether a government can be held liable for damages caused by the negligence of its officer. Yeah, right. So most probably, yes. Yeah, the government can be held liable for damages. For example, like a case of policeman, for example, right? If a policeman, make a certain negligence in doing their duties, right? Contohnya tersalah tembak ke apa ke kan, so the victims can actually sue for the government. So bila sue tu maknanya dia saman polis yang officer in charge, right? Plus the ketua polis negara, and then the employer, and then plus the government lah. So the answer yes, it can be liable. Can be sued lah. So the question is whether they are liable or not. It's rest on the court. But whether it can sue or not, yes. The question is whether it can be sued or not. The answer is yes. Contoh lain selain daripada polis, doktor, so doktor yang menjalankan, for example, like operations, tertinggal apa tu, scissor in the stomach, dia lupa nak keluarkan ataupun lupakan apa tu, keluarkan scissor tu daripada perut patients, so itu pun boleh. Is a kind of negligence, and the doctor can be sued, plus also the government lah, as an employer of the doctor, So Israel, okay? Okay, doktor, terima kasih, doktor. Pernah kan berlaku, pernah dengar kan, pernah baca surat khabar kan? Pernah, tapi saya ada masa, tapi pasal hospital lah. Saya nak balik je dari doktor. Yes. So negligence ni kecuaian kecuaian banyak lah. Kecuaian bukan hanya doktor lah. Kecuaian-kecuaian lain lah. Selain daripada doktor pun ada. Right? Any kecuaian. Any kecuaian. So it's not restricted to doctor or police or any. So there is no such limitation of kind of works, right? Kenapa, why is the employer is also can be liable? So that is another question. Kenapa gagal? Macam mana, Doktor? Kenapa employer tu, majikan tu, boleh juga disaman? Sebab sudah menjadi tanggungjawab mereka untuk memantau. Memantau. Okey, dalam undang-undang, dia ada satu prinsip yang kita namakan dia vicarious liability. I tulis dalam chat. Okay, so vicarious liability ni maksudnya adalah tanggungan beralih. Tanggungan beralih maksudnya kalau seorang majikan dia mempunyai pekerja dan pekerja tu dia melakukan kecuaian semasa bekerja, right? Kecuaian tersebut boleh juga dikongsi bersama dengan majikan. So itu maksud vicarious liability, tanggungan tu boleh beralih dan boleh dikongsi bersama. Sebab tu kalau kita tengok dalam kes-kes kecuaian, especially melibatkan perkhidmatan awam, so plaintiff tu bukan saja menyaman pegawai yang terbabit, tapi juga menyaman ketua employer dia, ketua dia, dan juga kerajaan Malaysia. So itu adalah prinsip dalam undang-undang vicarious liability.
Itu yang matlamat utamalah. Kerana dalam perkhidmatan awam, usually that particular duties actually ordered by the order of the chief or the head of the that particular officer, perintah daripada ketua tu. Okay, kalau macam private, example like restaurant, restaurant like for example, kalau contoh lah, contoh apa ni, pekerja restoran, contohlah dia bawa tom yum panas and then dia tersimbar customer, dan melecur customer tu. So customer tu boleh saman pekerja tu dan juga majikan, kerana kecuaian dia. Saya rasa ada berlaku kes ni dalam kes seorang penyanyi Amy Search ataupun Amy Search lah, rasa tak silap, dia ada restoran ataupun Awi, saya pun dah lupa lah, either one lah. Dia ada restoran dan pekerja dia dia tersimbar tom yang panas kepada customer tu, dan dia customer tu ada saman majikan tu dan juga pekerja lah. So itu namanya prinsip vicarious liability, right. As a result of the negligence lah, Okay, so kalau you tengok dalam saya punya video tu, negligence, there are three ingredients, ada tiga ingredients, requirements yang perlu plaintiff buktikan, sebelum dia boleh menang kes lah. Pertama, that defendant tu dia mesti ada duty of care. Okay, dia ada duty of care. Kedua, the defendant must breach that duty, and the ketiga kena ada damage. Damage ni dia tak, maksud damage ni, kerosakan ni bukannya hanya damage to the, like for example property tu, kalau kalau kereta tu remuk tu, bukan setakat tu saja. Damage ni can be reputation, can be interest, anything lah, kerosakan yang either yang boleh nampak ataupun tak nampak, tak nampak, can be physically or not physical lah, a kind of like interest, reputation pun kita boleh katakan kerosakan, itu maksud damage lah, So again, so duty of care tu bagaimana prinsip tu berlaku tu, you have to read yang case Donohue and Stevenson tu, neighborhood principle tu, sifat apa tu, prinsip kejiranan tu yang dibangunkan oleh Lord Akin, right? So dia punya test tu is a duty, dia buat analogi lah, analogi of jiran, jiran dia ada duty of care terhadap jiran dia, seorang jiran ada duty of care terhadap jiran dia, so jiran tu maksudnya contohnya macam tadilah, macam contoh contoh producer, ataupun manufacturer of a drink for example, of a foods, so the duty of care of that manufacturer is to ensure that the products is safe for the consumers, so jiran dia tu adalah consumers lah, so dia very closely direct, we call affected by the any act done by the manufacturer, so itu maksud prinsip kejiranan, so the test whether such breach, such duty has been breached or not is based on the use reasonable man test, ordinary man test. So maksudnya bukannya untuk menguji sama ada sesuatu duty itu telah diengkar atau tidak, adalah berdasarkan test orang kebiasaan, bukannya memerlukan seorang yang pakar dalam sesuatu perkara tu untuk menguji sama ada perkara tersebut ataupun duty tersebut telah diengkar, dimungkiri atau tidak, maknanya contoh orang biasa lah. Kalau kita tanya orang biasa, let's say for example,
perlu ke manufacturer ni menjaga example keselamatan ataupun keselamatan apa tu produk yang yang dia keluarkan tu. Okey, kalau you tanya orang biasa, siapa-siapa pun yang tak masuk universiti pun dia akan tanya mestilah, something like that. So kalau dia jawab mestilah kena jaga keselamatan apa supaya consumer bila minum atau makan produk tu dia berasa selamat. So kalau kita tanya orang tu, dia jawab macam tu, yes, itu adalah satu bentuk ujian lah, ujian atau test bagaimana satu duty tu is being breached or not. And the damage tadi adalah mesti direct to the that conduct of the defendant, because of the negligence that has damaged the that cause a damage to the plaintiff punya ni, rights or interest. Okay, dia tak boleh damage tu tak boleh indirect ataupun because of the sequence of the consequence of the act. Contohnya, example lah, example kalau contoh patient, patient masuk hospital, right? Let's say doktor dia lambat sikit buat apa tu? Examine the patients, merawat patient tu. So katalah patient tu mati, mati. So so the question is whether that apa tu waris patient tu boleh ke saman saman doktor tu because of that apa tu the delay of the treatment. Okay, so katalah let's say the autopsy result says that that apa tu kematian tu disebabkan oleh because of the injury, for example, of the accidents. So meaning to say, most probably, it's not the direct what you call it, direct because of the not the direct negligence of the doctor. It is because of the that injury from the accident, meaning to say the patient would still have died as a result of that accident, even though that the doctor, you know, came earlier, earlier than expected. Okay, so dalam case yang macam seperti itu, kita panggil remoteness, remoteness of the damage. So in the case of negligence, it cannot be remote. So contoh macam tadi case a manufacturer, manufacturer that produced a drink of fruit, of food. So itu adalah satu yang direct, satu kecuaian yang direct jika apa-apa berlaku pada consumer ataupun consumer yang consume that that products, tapi ada certain certain case dilihat bahawa is not a direct cause of the negligence. Bila berlaku macam tu, kena ada tengok kes-kes tertentu lah. Sama ada the third ingredient tu can be fulfilled or not. Okay. Alright. Please Mina, Sarawan. What happened if a person is falsely accused of doing tort or crime and somehow the plaintiff won't, even the plaintiff is wrong? Any cases like that? This okay? What? Falsely, okay. Prismina, in case of tort, tort is a civil wrong. Tort is civil wrong. Let's say if you sue somebody, because of negligence, for example. There's no question of falsely accused. So it's a matter of whether the defendant is liable or not. So if you engage a lawyer, the lawyer will do the job lah. So it is a matter of you know, possibility whether the plaintiff win the case or not. It's not. It's very what you call that
It's very rare case for falsely to orang we call it swing somebody So the issue is whether that ingredients of that particular wrong have been fulfilled or not. For example, like negligence. If you sue for somebody for negligence, you have to prove these three ingredients requirements that I have mentioned just now. So the court is to determine whether every ingredient you have to fulfill all these ingredients. If you fail to fulfill all this, meaning to say you won't succeed the case lah. That's all. So the question is falsely accused tu tak ada, tak very rare lah berlaku tu tak. Okay. What is contributory negligence Azim? Okay, contributory negligence ni Azim, dalam case negligence sometimes it's not solely on the faults of the defendant. Contoh, I give you example like accident case. Accident case pun kita panggil negligence. Accident, road accident, road accidents. So let's say somebody the plaintiff sue the defendant lah, for let's say running him down. So contributory negligence meaning to say, let's say it's not solely the fault of the defendant. It might be the fault of the plaintiff that caused the accident. Example like the plaintiff contribute 20% and the defendant contribute 80% of towards the accidents. So in this case, the court may assess or evaluate the compensations of that particular negligence according to the contributory negligence tadi. Yang menilai itu adalah mahkamah lah. Maksudnya contohnya kalau tadi kes katalah plaintiff saman 100,000 defendant, tapi mahkamah berpendapat bahawa ada contributory negligence on the part of the plaintiff towards the accident, let's say 20%. So might be plaintiff tadi tak dapat 100,000, maybe contohnya let's say 80,000 saja. Itu yang dimasukkan contributory negligence. Faham tak? Faham. Thank you, Doktor. Faham itu masuk contributory. Itu biasa berlaku dalam case negligence ni, especially road accident lah. Biasa berlaku contributory negligence. Mahkamah akan menilai sama ada adakah terdapat juga negligence on the part of the plaintiff. Okay. So it's very subjective, right? Dalam case accident, very subjective. Sometimes tak semua kesalahan tu dibuat oleh defendant. Kadang plaintiff pun ada dia punya kesalahan. Right. Does the plaintiff need any proof to support Lydia? Does the plaintiff need any proof to support the accusation to the defendant? What kind of proof? Does the plaintiff need any proof to support the accusation? Ini apa maksud ni, Lydia? Macam ni, Doktor. Contoh ni kan macam bawa topik yang assault. Okay. Plaintiff kena, memang kena ada evidence. Kena ada proof. Memang kena ada. Oh, contoh dia, Doktor? Contohnya kalau katalah assault ke atau battery ke, contohnya macam ada pukulan ke, you kena buat medical check up. You kena jumpa doktor. Kalau macam orang tu dia ancam kita melalui WhatsApp kan, kita boleh tak buktikan yes, guna screenshot? Memang kena ada bukti lah. Tak boleh just accuse orang apa tu, membabi buta je tu je lah, tak boleh. Kalau katalah ada WhatsApp tu, jadi you kena tunjukkan WhatsApp tu di mahkamah lah.
dia kena screenshot lah WhatsApp tu. Memang pembuktian ni memang burden of proof is on plaintiff lah, bukannya defendant. Memang memang pembuktian tu burden dia adalah kepada plaintiff. So the question of that need a proof, yes lah. Memang kena. Okay. Doktor. Yes. Ada orang request nak masuk. Doktor tak accept lagi. Tak accept. Khairul. Macam mana saya nak accept? Saya tak nampak. Dia cakap dia tengah tunggu accept request. Request join. Dia section 2 ke 1? 2. Tapi tak ada dalam ni. Tak ada dalam saya punya monitor. Tak ada dalam skrin saya ni nama Hairul tak ada. Macam mana tu? Tunggu dulu nak tanya sebab dia kata boleh tak dia log out dulu and then try masuk balik. Okey doktor. Pasal saya tak nampak nama dia. Okey, Siti Sarah, what does a cause of action in negligence arise? When? Okay, when does cause of action in negligence arise? Cause of action ni maksudnya bila berlaku, trigger that cause of action lah. Bila ada berlakunya negligence lah. Contohnya macam case apa tadi yang case Donohue and Stevenson tu, di mana plaintiff tu dia nampak apa tu bangkai snail tu dalam botol minuman tu, itu is a cause of action. Maksud dia itu dah berlaku lah, negligence tu berlaku pada waktu tersebut lah. Siapa ni? Siti Sarah ada? Ada. Itu maksud cause of action lah. Bila triggernya cause of action tu berlakunya is at that particular point. Contoh macam let's say yang tom yam tadi, pekerja tu dia tertumpah tom yam tadi ke customer tu dan menyebabkan customer tu melecur. Bila berlaku tumpahan tom yam tu dan melecur tu is a cause of action lah. Itu maksud dia. Okay, Datuk, faham. Cuma cause of action tu ejaan dia CoursE. Okay, Junior Joy Willis, can children use this law of thought? Can you explain this, Junior, your questions? Kalau budak-budak macam umur 12 tahun, doktor boleh? Maksudnya dia sebagai plaintiff Ya. Boleh lah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia tak, untuk law of thought ni dia tak macam kontrak. Siapa-siapa boleh saman dan disaman. Tak kira umur lah. Tak kira umur. Dia tak ada umur. Dia boleh cakap. Tak, dia tak kira umur. Baby pun boleh saman doktor. Cuma yang saman doktor tu bukan baby tu. Waris dia lah. Dia punya penjaga dia. Katalah doktor tu dia ada malpractice, negligent ketika membuat rawatan kepada baby kan. Katalah baby tu ada kecederaan ke apa semua. Tak kira lah apa what kind of ni kan. Penjaga dia, ibu bapa dia boleh saman pekerja tu, doktor tu on behalf of the baby lah. So that is thought lah, dia bukannya macam kontrak. Kontrak lain dia kena hanya orang yang di atas 18 tahun saja yang boleh memasuki kontrak. Tapi tak, pada thought is tak ada boundary of age. Anyhow is a good question lah. In term of age, dalam law of thought tak ada batas
age tu. Eh. Okay, negligence. How about trespass? Ada soalan tentang trespass? Trespass pun menarik juga kan? Since you are in the real estate punya student, okay, what is trespass? Apa maksud trespass? Tak ada soalan tentang trespass ni kan? So kita bincang pasal trespass pula. Ada tak? Apa maksud trespass? Siapa boleh jawab? Okay, clear. Masuk tempat orang tanpa kebenaran. Okay, good. Masuk tempat orang. Masuk tempat orang. Itu jawapan orang lemen lah. Masuk tempat orang ataupun menceroboh. Menceroboh. Good. Nadira, good. Menceroboh. Fitri, Nadira. Right. Intan, ceroboh. So, adakah ceroboh, is it, does a trespass need a physical trespass? Maksud saya, adakah, katalah, adakah perlu awak memasuki, land, other's land in order for a trespass to be proved or not? Maksud, faham tak soalan saya? Adakah perlu awak memasuki that other's land in order, without permission, in order for a trespass to be established? Yes. Apa pandangan awak? Yes. Nazrul kata yes. Orang lain? Tak. Junior? Saya rasa tak. Rasa tak. So, explain. Apa maksud awak tak? Dia boleh juga macam guna drone. Boleh guna juga. Drone. Okay. Good. Lagi? And tengok dari tingkap pun menceroboh ya tu. Okay. Selain daripada drone, orang lain. Selain daripada drone, apa yang boleh dikatakan menceroboh? Scammer. Sorry? Aziz. Scammer ke apa? Scammer? Apa kaitan scammer dengan trespass? Sorry, saya salah. Okay, katalah you buang sampah kat tanah orang. Is it considered trespass or not? Yes. Nazrul kata ya. Yeah. Orang lain? Yeah. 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 Lagi apa? Katalah letak barang. Letak barang. Macam letak barang. Parking kereta kat tempat orang kan? You tak ada. Kan, you parking, you pula gitu je kan. So, itu pun trespass kan. Katalah dalam kejiranan apa lagi? Tu kalau macam okay, Sofia dulu. Contohlah kalau macam dekat kejiranan kan, kalau tak main dia bila macam ayam ke apa kan. Kan kalau kawasan taman kan, kawasan tu tak besar. Kalau dia bila-bila macam tu, dia kira ni juga ke ceroboh? Kalau strictly speaking, kalau definisi trespass, yes lah. Katalah kucing awak pergi ke tempat orang lain. Kucing pergi ke rumah orang lain kan. Dia buang air kat sana kan. So, it's a trespass lah. Kalau strictly speaking, yes lah. Okay, kerana kucing tu kucing awak. Unless kucing tu kucing yang tak ada tuan tu, lain cerita lah. Akmal?
You nak respon? Sama, ha? Sama. Saya minta soalan sama. Habis kalau katalah, you duduk mana, Akman? Taman ke kampung? Kampung. Kampung. Ya. Kampung you ada pokok tak? Pokok. Kat rumah awak? Pokok-pokok ada, buah ada. Ke ada? Pokok-pokok buah ada? Ada, ada. Pokok buah pernah tak dia cross lain tanah orang lain? Dahan dia? Tak ada lah. Dahan dia tak ada? Mana awak tu? Tak kita tengok pula. Dia macam... Yelah tak pernah check kan? Common sense lah, tak ada apa. Tak pernah check kan? Tapi ada kan? Ada pun berlaku kan? Maknanya katalah pokok pelam ke, pokok pisang ke, dia punya dahan ataupun buah dia ataupun apa-apalah. They cross that border of your lands kan? Itu pun trespass. Itu pun menceroboh juga. So definisi trespass ni bukan hanya terpakai kepada physical trespass. Maksudnya you apa tu tak Hairul Amin. Hairul Amin tak boleh masuk eh. Kenapa dia seorang je tak boleh masuk? Orang lain boleh masuk. So physical trespass tu tak hanya trespass tu bukannya hanya for the physical only eh. It can be other kinds of trespassing lah. Macam tadi dahan apa tu, pokok ataupun apa-apalah. Kerana trespass tu hanya bukan berlaku di atas tanah saja, tapi di atas airspace, kita panggil airspace ya, macam tadi pokok tadi airspace, dan juga subsoil. Contohnya macam you ada septic tank ataupun apa piping ke, di mana you punya piping tu dia cross encroach di other land, bawah tanah. Itu pun kita panggil trespass juga. Kerana dalam prinsip undang-undang, bila kita mempunyai sebidang tanah tu ataupun rumah ke apa ke, tanah lah especially, kita ada hak terhadap tanah tu, di atas tanah tu ke atas, well, of course some limit lah. Ke atas tu taklah sampai tahap yang di mana kita boleh saman apa tu AirAsia ataupun MAS, kerana dia telah cross kita punya tu, tak, dia ada some limit lah, dan juga subsoil di bawah tanah, so itu prinsip lah dalam trespass. Ada tak soalan tentang trespass lagi? Ada tak? Bagaimana dengan toll holder? Pernah dengar tak toll holder? Tak pernah. Kan? Pasal you pun tak pernah apply kan? Kalau you you realize toll holder ni biasa, biasanya lah, biasanya di bandar-bandar di mana ada sebidang tanah yang dimiliki oleh kerajaan yang kosong, dan ada ada certain-certain individu yang memohon untuk duduk di situ untuk occupy that land. So kerajaan, dengan ihsan kerajaan, dia bagi lesen sementara menduduki that particular tanah lah. Jadi benda tu adalah lesen pendudukan sementara saja. Maybe sementara tu taklah sebulan je. It can be 5 years, it can be 10 years, something like that. Hairul Amin baru masuk Mana Hairul Amin? Okay. Amin boleh? Dah boleh? Boleh doktor. Boleh pula. Macam mana boleh masuk? Saya guna telefon. Tadi guna laptop? Laptop tak ada respons. Tak tahu, saya memang tak nampak you punya nama. Ni tadi baru nampak. Toll holder macam itulah. So toll holder ada hak juga untuk, maknanya siapa-siapa yang masuki yang trespass, menceroboh tanah toll holder pun, toll holder boleh ambil tindakan saman lah for trespassing. Cumanya dalam konsep trespass ni, you kena ingat the plaintiff must at least they have
you have a, we call as exclusive possessions. Eh, it's not necessary ownership. Eh, dia ada beza tu, possession dengan ownership. Kalau you ada title terhadap tanah tersebut, you are the owner of that land. Eh, so there's no problem lah. Eh, tapi kalau contohnya you hanya menyewa rumah ataupun tanah tersebut, the question is whether you can sue for trespass or not. Eh, so in law, eh, this kind of possession, dia kena tengok dulu. Eh, kalau you menyewa rumah, example, eh, untuk sekian lama lah, eh, you menyewa. Biasa sewa ni orang tak sewa 2-3 hari, eh, dia biasa beberapa bulan lah. So in law, you are recognized as a have a exclusive possession lah. Eh, so meaning to say, if somebody trespass your premise, you can take action for trespass. Tapi kalau macam tetamu hotel, eh, tetamu hotel, kita tak, dalam undang-undang tidak di recognize as a exclusive possessions. Eh, we need to say kalau somebody enters your room, eh, without your permission, the law doesn't recognize you to be you know, to take an action, eh, for trespassing. So in case of tetamu hotel ataupun homestay ke apa ke, kemungkinan besar is the owner of the top management of the hotel lah yang take the action, eh, bukannya tetamu tersebut. Okay, faham eh? Dan case trespass. Okay, akli tanah musang king kat tanah orang. Doktor? Yes, Alif. Yes. Saya ada soalan tentang trespass to land tu. Trespass to land, yes. Contoh macam kita ada tanah kat kampung. Ya. Yeah. Lepas tu kita nak buat rumah kan. Tapi kan tanah orang lain sebelah tu dia macam ada, dia ada pokok yang boleh, tapi dia tak masuk pun kawasan kita. Tapi kalau kita nak buat rumah tu, masa akan datang dia macam akan beri efek lah. Contoh kalau dia tombang ke kena rumah kita kan, dia yang kena bayar kan. Macam yelah. Itu bukan trespass namanya, itu negligence lah. Okay. Contoh kita tak tahu tanah tu tanah siapa. Lepas tu kita nak potong pokok tu supaya nanti ni lah masa. Tak boleh. Oh, tak boleh. Memang kena. Tak boleh. Kalau you nak ni, you kena minta kebenaran. So macam mana you nak tahu tanah tu siapa, you kena pergi pejabat tanah. Ataupun you, kalau you kampung situ, you tanyalah siapa-siapa orang lama kat kampung tu kan. Tapi tak, kalau tak ada orang tahu langsung, you kena pergi pejabat tanah, you kena tengok lot you, you check dengan pejabat tanah, boleh. You boleh tahu siapa owner dia. Oh, okay. Thank you, Doktor. Okay. Saya fahamlah, eh, pasal saya pun ada jiran di taman, eh, bukannya di kampung. Dia tanam pokok landscape tapi dia terlalu tinggi, eh. Cumanya saya tak saman dia lah, cuma saya ingatkan dia supaya untuk tebang pokok tu sebelum dia yalah memberi mudarat kepada jiran-jiran kan. Jadi kita is, actually the law it doesn't actually resolve everything lah, eh. The law is the last resort lah, for me is the last resort. Sebelum tu kita kena berhemah lah, eh. Tak perlulah ambil tindakan. Mahkamah ni hanya jalan terakhir, bukannya penyelesaian yang awal, eh. Okey, ahli tanah musang king kat tanah orang memang tak boleh lah ahli, eh. Itu trespass lah juga, eh. Namanya dah ambil orang punya ni, eh. Okay, cerita durian pula, Sofia. Ada durian ke kat ni? Dah ada musim durian? Sekarang tak ada, Doktor. Tapi kat Pek Raja ada ni. Dia ada orang jual durian. Sikit-sikit lah. Mungkin tu durian dari Thailand kot. Thailand, eh. Sebab kalau dekat kebun belakang tak ada lagi pun tu ni, buah. Oh, rumah you ada, eh. Kebun kat belakang ada durian, eh.
Kat mana tu? Saya dekat Keluang. Okey. Keluang, Keluang banyak tanah bukit-bukit kan? Tapi tanah saya tak bukit. Tak bukit. Okey, tanah leasehold eh ahli. Apa ni? Leasehold ni sewa, apa bukan sewa, apa ni? Pajak kan? Tanah pajak. Apa maksud ni? Apa soalan awak ni? Akli, akli. Ahli ke akli ni? Nama awak ni macam mana nak pronounce? Eh? Akli. You tak boleh cakap eh? Apa soalan awak tu, tanah leasehold tu? Tanah leasehold tu is the type, jenis tanah pegangan tanah lah. Kita ada tanah freehold, pegangan bebas dan leasehold. Biasanya ada dua ni yang besar lah. Eh? Leasehold tu pajakan. Pajakan ni biasanya paling lama, biasanya 99 tahun. Eh? Yang tadi kata kat individu yang minta pajakan from government. Saya tak faham lagi lah soalan awak. Pajakan ni memang as if kita sewa tanah tu, eh, ada rumah kadang-kadang dia jual freehold, ada kadang leasehold. Eh. Kalau freehold ni memang kita ownership that particular house lah, eh, forever lah, as if forever lah, eh, until the end of the world. Tapi kalau leasehold ni dia hanya 99 tahun di mana at the end as expiry of 99 years the government can either ambil that premise ataupun dia boleh impose extend the premium lah. So in other words kalau you tanya I leasehold ni dia ada kurang sikit lah in terms of ada kita panggil dia apa tu tak stay tak ni lah ada risiko sikit lah upon the expiry of that tender use tadi apa tu tenure tu tapi kalau 99 tahun kalau you boleh hidup lagi 99 tahun maknanya mana awak ataupun cucu lah yang bermasalah sebab punya soalan ni. Apa ni Amin? Oh tak, itu saya ada soalan doktor. Kalau trespasser dengan intruder sama ke? Trespasser dengan intruder. Tengok depend on the what kind of case. Kalau orang apa maksud awak dengan intruder tu? Intruder can be pengacau, stalker eh. Dia stalker tahu kan? Kalau orang tu trespassing kita punya property, is it legal yang kalau kena tembak tu boleh kena tembak ke? Tak boleh, tak semestinya. Tapi kalau dia masuk rumah awak untuk merompak, kan? Rumah awak dah merompak dan ada pergelutan lah, especially bolehlah guna senjata. Tapi kalau just rumah kampung lah especially kan, dia masuk tanah awak kat depan tu kan, dia legal-legal dan dia ni, it doesn't justify you to shoot that person lah. Pasal dalam kes itu boleh katakan kes jenayah lah, membunuh lah example . So ataupun cause harm to others, dia punya prinsip dia kena ada balance of that defense tu, kena ada balance lah. Maksudnya kalau orang just trespass tanah awak, you tembak dia dan dia mati, itu tak balance namanya. Tapi kalau orang tu bawa parang, awak bawa senapang, dia nak serang awak dengan parang tersebut and then you shoot him first, then itu justify lah. Most probably itu justify lah kerana dua-dua ada senjata kan, dan dia ada kesalahan kerana dia trespass ke tanah awak kan.
Faham tak, Airul? Faham, faham. Tapi kalau dia just respect, katalah dia orang yang, yelah, katalah dia cari besi buruk ke, kan? Oleh kerana dia cari besi buruk tu, awak tembak dia ataupun awak cederakan dia dengan senjata yang tajam ke apa, kan? Dan menyebabkan dia kematian ke ataupun cederaan yang parah ke, itu doesn't justify, eh? Dia tak boleh justify, you punya action tu tak boleh justify. Okay. Dia macam kes ni lah, macam kes orang, orang apa tu, peragut kan. Bila dia peragut, dia meragut je, eh, tanpa mencederakan apa-apa. It doesn't justify you belasah dia sampai mati. Maknanya kesalahan yang peragut tu adalah lebih ringan daripada membunuh tadi. So itu bahayanya yang orang tak tahu, eh. Orang awam tak tahu, dia main belasah je, kan. Okay, contoh trespass ni, ni boleh pakai tak? When poachers hunt animals in reverse forest. Reserve forest, sorry. Reserve forest, eh, Akli. Trespass lah. Trespass tanah reserve forest tu tanah kerajaan, eh, Ahli, eh, reserve forest tu. Dia kena dapatkan, dia ada, sebenarnya dia ada, what you call that, dalam perlilitan dia ada akta yang tertentu, eh. Maknanya you tak boleh menceroboh tanah forest reserve ni, eh. Kalau you nak masuk, you kena dapatkan kebenaran daripada mungkin authority daripada perlilitan atau sebagainya, eh. Tak boleh suka masuk. Okay, Hali. Sebab tu kalau you pergi Taman Negara, kan, dia ada check-in. Saya tak pernah pergi lah, eh. Tapi kalau you tengok dalam YouTube, kan, orang memancing ke apa semua tu, dia ada check-in di mana-mana. Kita panggil ranger dia, kan. Itu minta kebenaran lah maksudnya, eh. Dia check-in tu bukan suka-suka, eh. Dia minta kebenaran daripada ranger untuk masuki that forest ataupun taman negara tu, eh. Okay, itu sebab doktor kadang-kadang kan ada kat hutan ke dekat tepi jalan ada signboard, dia tulis trespasser will be prosecuted. Yelah, dia yelah, prosecuted tu dia term dia bukan prosecuted, dia kena saman lah, eh. Private property, kan. Private property dia, dia memanglah ada tunjuk orang kena tembak, kan, dia nak nakutkan orang, tapi taklah boleh justify yang orang tu boleh, trespasser tu boleh ditembak. Tu je, eh. Gambar tu dia just nak menakutkan orang supaya jangan masuk property dia. Okay. Ada, saya pun perasan, ada kan gambar signage, apa tu, senapang, kan. It's a, tak ada benda lah, itu just kind of amaran lah, eh. Okay, ada soalan lain tentang trespass? So in law of thought ni, subjek, topik ni akan ada masuk dalam final exam, eh. So you kena baca kes yang tadi, negligent tu, eh. Semua tu you kena faham. And then kes-kes macam toll holder Julaika Bibi tu, you kena baca jugalah kes tersebut, eh. And then sepatutnya kita ada quiz, kan. Kita ada satu lagi assessment quiz tu, sepatutnya kita buat 12-12, tapi saya terlepas pandang. So kita akan buat kemungkinan besar minggu depan pada waktu malam, ah. So the date, I will fix the date. The topic in law of thought, eh, the law of thought. So next week might be within a week lah, eh. Within a week, katalah hari Rabu ke something like that lah, eh, malam, eh. So be prepared lah, you ada markah lagi 10 markah yang you boleh score untuk membantu you punya carry mark, eh. Pasal you punya midterm, congratulations lah, ada yang dapat
tinggi kan, ada 17, 15, 16. Tapi ada juga student yang dapat 9 tu eh. Jadi 8 pun ada eh. Jadi saya minta student-student yang especially yang rendah ni, you kena score lah untuk quiz tu eh. So quiz carries 10 marks. It's a just a short question lah, short essay and then campur. I would rather ask you in the short essay lah. Kalau multiple choice ni, the problem is kalau student tu salah, dia akan terus salah kan. Dia tak ada markah, tak ada markah apa kan, markah sikit pun kan. Dia either you lose or you win eh. Tapi kalau short essay ni might be ada sikit markah untuk you eh. Okay, class ada lagi soalan tak tentang ni thought? Apa lagi yang saya tertinggal eh? Saya kurang jelas pasal ni. Breach of duty. Breach of duty dalam negligence eh, I mean. Okay, breach of duty, right. Dalam thought ni, the duty tu dia tak macam contract eh, I mean eh. Kalau contract tu, duty tu dia ternyata dinyatakan dalam agreement eh, terms tu eh. Agreement yang dibuat oleh pihak-pihak yang membuat perjanjian tu lah. Tapi dalam thought ni, the duty tu memang dah fixed by the law, by the principle tadi eh. Contohnya macam case Stephen Donohue Stevenson tu, duty neighborhood principle tadi eh. Contohnya as a producer, manufacturer, you have to ensure that you punya produk tu selamat untuk consumer eh. Itu neighborhood principle. Itu first eh, itu duty dia. So duty tu dia breach bila contohnya macam case yang Stevenson tadi, Donohue and Stevenson tu, bila dia tak ensure that the drinks is safe lah eh. Contohnya macam ada binatang ke dalam botol tu, ataupun minuman tu tidak dikawal selia, tidak dicek dengan secara standard eh, standard of pengilang eh. Itu namanya breach of duty eh, breach of duty. Ataupun kalau you sebagai pemilik restoran, you tak ensure that makanan tu ataupun makanan tu selamat untuk you punya customer eh, tak dibasuh ke apa sahaja dia lah, dia punya tu, itu is a breach of duty. Maksud breach of duty mean eh. So to meletakkan duty untuk setiap apa tu is a very subjective lah eh. Kalau pemilik restoran, duty dia apa, duty dia maknanya untuk memastikan bahawa makanan selamat untuk dimakan. So breach ni bila makanan tu tak selamat, orang makan kena poisonous. Itu maksudnya as a breach of duty lah. Eh? Macam awak sebagai pengguna jalan raya, you have to ensure that you punya drive apa tu, pemanduan tu selamat untuk pemandu-pemandu lain. So bila you langgar orang yang disebabkan kecuaian you, itu maksudnya you have breached that duty. Faham tak Amin? Faham. So nak meletakkan duty tu untuk setiap benda tu very subjective lah. Jadi kita tengok case by case. Kalau doktor, maksudnya dia punya duty adalah, contohnya kalau dia buat pengundahan, dia kena ikut standard of doktor punya practice. So kalau dia breach of one of the standard tu, maknanya dia is a breach of duty lah eh. So depends on the what kind of type of works eh, of duty. So kita tak boleh letakkan semua satu ni fit to all eh. It's a case by case punya ni. Okay, ada soalan lain?
So regarding the presentation, ramai sangat student WhatsApp kat saya kan, sampai saya tak larat nak balas WhatsApp untuk presentation tu. Very simple, your presentation, you just present, you make a recording video on YouTube. You may use other any software lah, tak kira lah, you buat video, right, and you upload in on YouTube. Okay, so the duration is between 15 to 20 minutes. So irrespective whether you punya muka ada ke tak ada ke, saya tak ada masalah. Janji ada kuasa suara lah, dengan slide tu berjalan. Itu yang penting. Sama ada you ada ke tak, apa tu, you punya appearance ada ke tak ada ke, itu tak ada, tak ada, no problem at all. And you just hantar upload the slide tu dalam Outer, which is I dah provide the platform, dan letak dia punya link aja. You tak perlu upload video tu dalam Outer, just link of the YouTube. Sebab tu I nak you link je, so I just copy and paste the link and then I watch that video. Okay, sebab pasal saya tak nak guna Google Drive. I kena download that Google Drive. Tapi kalau you letak YouTube link tu, I just Google je, klik that ni and then Google. So itu memudahkan lah. Okay, ada soalan lain tentang presentation? Kalau you tanya semua kena present ke? Yes lah. Every member has to present. Okay. Tak ada, tak ada. Faham. Faham eh? Alright. So, alright. So, probably you punya biasa hari Rabu malam ada kelas tak? Rabu malam. Rabu malam tak ada. Tak ada kelas. Tak ada. So okay, you book that Rabu next week malam. Rabu untuk you punya quiz lah. So baca je topik apa ni, law of thought. Oh, memang cover thought saja doktor. Cover thought aje. Sorry, bukan thought. Aida janji dengan section 1. Contract. Sekali dengan dorang ke doktor? Yalah. All section lah. Nyesi doktor. Tak, ni dalam author lah. You jawab dalam author je. Oh, multiple choice. You punya short essay je. Okay. Macam hari tu kan doktor. Multiple choice ni problemnya student tu kalau ada salah habis semua. Jadi saya nak bantu student. Jadi saya tak nak ada student yang just jawab dia beri tembak tu tak kena je kan. That's a problem. Kalau you short essay one apa tu, you boleh at least refer mana-mana and then you jawab kan. Tapi kalau multiple ni, choice ni, dia jawapan tu kalau tak tepat habis, you kosong. That's a problem. Okay. Maksudnya cover contract sahajalah ni. Contract sahaja. So untuk final exam ni, yang masuk 3 topik je. Contract, agency and the thought. So untuk law of thought ni, saya dah upload dia punya ni dalam author. Note tu ada. So you punya, so I dah tengok ni apa semua, nanti I make sure that everything handout yang I bagi ni semua adalah untuk you punya final exam. So the problem you punya apa ni, handout, sorry, you punya module yang I janji tu, problemnya kalau nak printing and then nak post tu, itu takes time. Saya takut nanti ada yang dapat, ada yang tak dapat. Problem lah. Tapi I can promise you that handout dan I berikan ni sufficient for your final exam. Untuk jawab soalan tu tak ada masalah. Okay. Alright. So last, is there any questions about anything lah? About assignment dah hantar semua.
Saya pun tak check you punya assignment dah. Dah. Semua dah hantar. Okay. Okay. Presentation je belum eh. 2 hari bulan kan. Last kan. Itu tak apa belum lah eh. 15 minit, 20 minit. Sekejap je kan. Alright class. Kalau tak ada soalan, thank you very much. We'll see you again next week lah eh. Hari Rabu malam eh. You punya quiz eh.